cakap ukur macam nak ukur di cylinder head. Mari saya tunjuk di cylinder head. Ini cylinder head sudah overheat sampai valve pun sudah hangus. Tengok ni hangus, hangus. Ini okey lagi lah. Sebab ini mesti sudah bakar gasketnya. Okey, sekarang kita guna straight edge kasih ukur. Ini close lah. Okey. Kita letak atas. Okey, selalu kita test yang paling minimum dulu, 0.5 dulu. 0.5. Tengok semua okey lah. Yang ni tak boleh lepas. Ini boleh lepas. Okey, ini boleh lepas. Ini memang sudah bakar lah, baru boleh macam ni. Okey, sekarang kita test satu. Okey, 1.0. Tak boleh lepas. Ini pun tak boleh lepas, memang susah. Tapi ini boleh lepas. Kalau 1.0 boleh lepas lah, ni jangan pakai lagi. Mesti sudah bakar lah. Lagi, kalau diesel, kalau boleh jangan kasih skim head. Sebab dia tak ada tempat untuk skim lagi. Dia punya valve banyak dekat dengan head. Banyak dekatnya. Kalau sudah skim, dia mesti lost compression. Besok under power kereta, makan air. Okey,